Hai, assalamualaikum. Saya Akil Zulkifli. So untuk video kita kali ni, kita nak buat video special untuk seorang adik ni. Nama adik ni ialah Kayla. Adik Kayla. So adik Kayla ni, dia peminat Akil. And Akil pernah jumpa dia dekat Akilicious Cabin Klebang dulu. So Akil cuba mencari dia punya IG, tak jumpa-jumpa. So semalam Akil ada nampak artikel pasal adik Kayla ni, and Akil search. Akil jumpa mama dia punya IG. So Akil nak direct contact dia punya IG untuk kita berborak dengan Kayla. So Akil dah DM dah tadi, and Akil pun dah habis video call dengan dia. So Akil nak tunjuk kat korang pasal adik Kayla ni dululah. Apa sebenarnya pasal adik Kayla ni? So adik Kayla ni ada satu penyakit tulang rapuh. So dia tak boleh macam bergerak sikit je nanti tulangnya patah. Kejap-kejap tulangnya patah. And tulang dia dah patah lebih berapa puluh kali dah. Memang kesian sangat. So Akil pun nampak video dia sedih weh. Akil nak tunjuk kat korang dulu, okey? Sekejap, Akil nak tunjuk dekat sini. Satu, dua, tiga. Tarpapam. Okay, so dekat sebelah ni, korang boleh nampak ada artikel ni. Dia tulis, sayur si comel ini minta nak masuk balik dalam perut mama. Umur 6 tahun masih tak boleh jalan. Tulang patah lebih 50 kali. Ya Allah Tuhan, tengok muka adik Kayla tu. Nampak? Ada yang sebelah tu dia nangis. Lepas tu, dia kejap-kejap. Dia punya tangan berbalut, kaki berbalut sebab patah kan. Lepas tu, korang tengoklah video ni dulu, okey? Ha ni, video ni. Ini videonya. Dia semoga adik Kayla kembali sihat seperti anak kecil yang lain. Dah boleh. So, ya, Akil buka. Ada suara lah. Siannya, nampak dia nangis. Ada masa dia minta kaki, dia tak boleh kita tukar kaki. Dia sampai nak tukar kaki tau. Sian adik ni. Dia mengidap penyakit osteogenesis imperfecta. Sakit. Patah dia tu tak tentu lah. Kadang-kadang kita tengah dukung dia, bunyi patah. Emosi kami ni selalunya terganggu lah. Kadang dukung pun boleh patah weh. Saya kata boleh tak Kayla nak masuk dalam perut mama balik. Aduh, sedih. Kayla nak makan. Nak makan-makan baik kuat baru Kayla nak keluar balik. Kayla teringin sangat nak berjalan. Mama Abah tak mampu tanggung. Mama Abah hanya berniaga pasar malam. Kadang-kadang kita dah standby modal apa semua. Tim berniaga. Hujan. Hujan memang sakit pun tak ada kan. Faham? Berniaga kan? Happynya dia. Okay. So itu video adik tu. Korang dah tengok. And memang kesian lah kan. Dia nangis tu pun Akil rasa nak nangis. Akil dah tengok dah masa tu memang dah macam apa, tergamam lah macam tu lah. Tergamam apa, apa tak perasaan tu Akil tak tahu nak cerita macam mana. Memang sebab perkataannya. Memang sebab masa tu lah. Tapi Akil dah tengok banyak kali dah. Memang kesian sangat weh. Dia nak berjalan. So dia memang perlukan dana lah. So video Akil buat ni pun untuk mengumpul dana Kayla. Siapa yang nak menderma tu, nak bagi bantuan dana dekat adik Kayla, boleh je bank in dekat nombor di bawah Akil ada letak. Okay, okay. So kita tengok yang seterusnya. Ini video sian. Ya Allah, Akil nak tunjuk pula dekat korang perbualan Akil dengan mama dia pula. So tadi Akil kena lah minta izin dulu kan. Kita nak dapatkan nombor Kayla supaya kita boleh call dia. Okay, so dekat sebelah ni korang boleh nampak, ini IG mama dia lah. Okay, so mama dia sebenarnya pernah DM Akil. Akil tak perasan sebab DM Akil terlalu banyak hari-hari. Kadang beratus ada masuk Akil punya DM. So Akil sampai tahap susah nak cari orang punya chat-chat ke apa semua kan. So mama dia, dia pernah DM Akil, Akil tak perasan. So salam Akil, kakak, akak dari Penang. Ada anak OKU berumur 5 tahun. Adik Kayla lah. Tahun lepas 5 tahun, tahun ni dia 6 tahun. Dia teringin sangat jumpa Akil. Baru ni ada cari di Klebang masa
Alhamdulillah. Sorry, terbesin pula. Dikata teringin sangat nak jumpa Akil, baru ni ada cari di Klebang masa tengah bulan September. Tapi anak cakap Akil baru buka kedai balik. InsyaAllah dalam masa dekat nak bawa dia pergi sana. Harap-harap Akil boleh jumpa Kela. Kejap pun jadilah nak tunaikan impian dia. Hari-hari dia tengok video Akil. Anak akak ni sakit tulang rapuh. Dia ada hantar gambar Kela. Baru patah seminggu, sudah dua-dua tangan. Maksudnya tangan dia baru patah lah. Ya Allah, kesiannya. Masa tu tahun lepas lah. So dia ada share juga yang ni fun untuk dia. Lepas tu mama dia ada lagi DM Akil bulan 7, bulan lepas lah. Akil pun tak perasan lagi. Lepas tu Akil pun balas, "Waalaikumsalam puan, Akil minta maaf lah." Lepas tu Akil minta nombor account supaya kita boleh bantulah adik ni. Ini ada nombornya. Okay, ini nombor yang korang boleh bagi bantuan kat situ. Khairul Niza binti Zafarullah kan, nombor bank tu, Hong Leong Bank. Dia cakap dia patah kaki baru ni. Lepas tu Kela kena pi cucuk stem cell di Gleneagles baru ni. Dia ada ajak nak jumpa Akil, tapi itulah kaki dia tak okey. Akak tak berani nak ajak ke Melaka jumpa Akil. Yelah, dia baru apa pergi ke hospital kan, tulang dia tak berapa kuat lagi, kena cucuk stem cell tu. So ni gambar dia. Nampak nangis dia, sedih betul. Duduk pun kat wheelchair, nak pergi mana-mana kena guna wheelchair. Adik Kela tak boleh jalan. So ni ada videonya. Kesian. Allah. Kesian. Yelah, kalau dukung dia sikit, lepas tu macam tergerak sikit, habis tulang patah. So memang adik Kela ni memang sentiasa duduk je. Macam tak tahu, terbaring je lah kan. Sebab tak boleh gerak, tulangnya tak berapa kuat. Lepas tu ini ada apa? Dia punya resit lah untuk bayar dia punya bil-bil dia. Ada lagi RM11,400. Lepas tu ada rezeki nak bawa jumpa Akil lagi. Permintaan Kela sangat, dia nak jumpa Abang Akil. So Akil memang rasa kesian sangat. And Akil pun dah sumbangkan sedikit untuk adik Kela. Korang pun boleh sumbangkan untuk adik Kela, okay? So dia kata doakan Kela, terima kasih, semoga diberikan kesihatan baik. Itu untuk Akila. Lepas tu Akil minta izin lah nak buat video dengan adik Kela, okay? So Akil, masa ni Akil bebel. Dia kata dia tengah tengok YouTube Akil sekarang ni tau. Jadi Akil pun minta nombor telefon dia. So korang boleh tengok Akil nak video call dengan adik Kela ni. Korang boleh tengok. Okay guys, so Akil dah dapat dah nombor telefon Kela. So ini dia adik ni. Nampak tak? Tak nampak sangat kan? Nah, nampaklah adik tu, dia tengah pegang Oyin. Ada kucing Oyin lah, dia pegang Oyin gambar WhatsApp dia. Okay, so kita tanya dulu eh. Kita bagi salam dulu. Assalamualaikum. Okay guys, dia dah balas. Korang dengar eh. Waalaikumsalam. Boleh call. Comelnya. Okay, kita call adik Kela sekarang eh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Mana Kela? Assalamualaikum Kela. Hello. Hai. Hai. Happynya awak. Awak tadi abang tanya mama awak. Mama awak kata awak tengah tengok YouTube Abang Akil. Ya. Oh, tengah tengok YouTube Abang Akil. Kela sihat? Sihat. Alhamdulillah. Kela. Kela kata nak jumpa Abang Akil eh? Ya. Nak jumpa Abang Akil. Hari tu jumpa. Ya, Abang ingat Kela. Kela dalam kereta kan masa tu? Kita kan dah bergambar. Abang baca doa. Ya, abang doakan Kela. Rindulah Kela. Tapi Kela duduk kat mana? Kela duduk Penang kan? Penang. Betul lah. Abang ternampaklah artikel pasal awak. Abang pun cari awak punya IG, tak jumpa-jumpa. Baru abang jumpa. TikTok kena ban. Rasanya 5 kali kena ban. Oh, sebab TikTok dia orang dewasa je kot. Abang rasa dia ada berapa tahun ke atas dah? 13 tahun ke atas kot baru boleh buat TikTok sendiri.
Dia kalau budak-budak kecil, Kayla umur berapa? 6. 6 tahun. Baru 6 tahun dah ada TikTok. Awak selalu buat TikTok ke? Oh, buat TikTok apa? Tak tahu lah. Tak tahulah. Tadi apa? Ah, mama kata awak hari ni baru tulang patah? Hmm. Allahuakbar. Bawa balik hospital. Lagi 7 hari. Ui, lagi 7 hari. Oh. Ya Allah. Kayla, abang tak tahu nak cakap apa. Kayla, Kayla. Kayla ada apa-apa nak tanya abang ke? Okey, abang nak tanya sikit boleh? Boleh. Okey. Kayla sekarang ada sekolah ke? Tak. Oh, tak sekolah sebab dengan kesihatan Kayla kan macam ni. Kayla tak boleh jalan. Kayla boleh jalan ke? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Oh, sianya. Dari kecil ke Kayla? Ha. Oh. Ya Allah, sedih abang tengok video awak menangis. Hari ni mesti awak ada menangis lagi kan? Tak. Tak ada? Oh, hari ni awak tak nangis. Awak dah kuat dah sekarang eh? Baru buka bandage. Oh, baru buka bandage. Ya Allah. Nak tengok awak kenal Abang Syah tak? Kenal. Nak tengok Abang Syah? Sini dah Abang Syah masuk. Abang Syah ada kat dekat dengan Abang Akil ni. Ha, ni dia Abang Syah. Hai adik Kayla. Hai. Jomelnya. Kan. Sedih abang tau. Razina nangis. Afiq Kentang. Oh, Afiq Kentang dia dekat Melaka. Sekarang ni abang kat Johor. Hmm. Oh. So dia Akidus pun dekat rumah lah. Kalau tak, Abang Akid dah tunjuk dah dekat awak. Nanti boleh video kau abang kat Melaka nanti. Abang tunjukkan Akidus, Afiq Kentang tau. Minggu depan. Minggu depan? Kela pergi Melaka. Oh, iya ke? Nak cari abang? Okey, insyaAllah nanti kita jumpa, okey? Okay. Okay, minggu depan hari apa pak? Kita ada kan? Ha, tengoklah insyaAllah lah abang ada kat Melaka untuk Kayla, okey? Okey. Abang nak borak-borak dengan ayah awak boleh tak? Ha? Nak borak-borak dengan papa? Assalamualaikum. Alah jangan malu-malu. Nak tanya sikit boleh tak? Okay. Untuk sumbangan tu kan, sebab Aki kan dah alang-alang buat video terus, boleh tak kongsikan apa-apa untuk semua orang tahu pasal Kayla ni? Assalamualaikum. Salam. Yang ni memang fan Aki. Oh. Kira fan lah, kira dia bangun tidur. dia buka gambar ni sampailah esok dia tengok balik. Allah. Tengok ulang-ulang, memang fan lah. Dia memang cukup sayang lah kat Kayla. Okay, dia ni dia berada dalam perut lah. Dia detect dia tu. Bila dia beranak pula tu, doktor kata dia penyakit osteogenesis imperfecta. Maknanya brittle bone. Tulang rapuh lah. Dia patah lebih dah 50 kali dah patah semua hidup dia ni. Sakitnya. Tak boleh jalan lah. Dia tak boleh jalan. Rawatan dia dulu dah buat dekat GH dulu, memasukkan wire dekat kaki dia tapi failure. Kena cabut tu, menderita teruk lah dia masa tu. Sekarang ni dia buat rawatan di Glee Eagle Ampang untuk operation dia, dalam belanja lebih kurang RM140,000 untuk kan, nama operation tu FD Dural ataupun FD Nail, masukkan besi di dalam tulang sumsum dia supaya dia boleh berjalan lah. Yang tu lah cap. Jadi yang untuk sumbangan tu daripada TV3 dengan My Heart dah cukup lah. Alhamdulillah. Tapi cuma cuma apa? Cuma stem cell, rawatan stem cell dia tu lah yang yang teruk tu. Oh, yang kejap-kejap macam tiba-tiba dia patah tu kan? Jadi sebelum nak buat operation tu, tulang dia kena kuat. Dana dah cukup. Tapi untuk stem cell tu memang tak ada siapa-siapa lagi lah. Cuma kami mula-mula first dose tu kena RM11,400. Yang stem cell besar tu. Habis tu tiap-tiap 2 minggu RM2,400. So lebih kurang RM5,000 sebulan untuk Kayla selama 6 bulan. Oh, itu yang sumbangan yang masih dicari lah.
Jatuh. Jadi faham. Bila tulang dan kalsium dia dah kuat, baru kita boleh proceed untuk yang operation tu lah. Oh. InsyaAllah boleh sihat, boleh berjalan nanti Kela. Abang doakan, kita semua doakan semua untuk Kela tau. Satu Malaysia doakan untuk Kela tau. Okay. Semua sayangkan Kela. Dia ajak pergi Melaka minggu depan. Bukannya bolehlah dekat untuk Penang ke Melaka. Macam-macam perjumpaan Akil lah. Itu je. Habis tu kalau habis dia tu, kalau dia nak mandi, nak gerak sana sini, macam mana? Ni kaki dia ni baru buka bedis ni. Kami baru tak tahu, baru buka demi spleen kan. Ni demi spleen lah semua. Kaki pula semua kan. Dia kata gatal. Itu buka lah. Dia kata sakit sikit. Jadi dia mandi ni kami lap-lap kat sini lah. Dalam seminggu lah. Kalau tidak dia mandi, kami angkat dia. Tak ada wheelchair dia kat luar tu. Itu duduk lah dia. Yang tu dia cukup mandi. Tapi sekarang ni dah seminggu dah lah. Dia kita lap-lap ya. Dia kesian sikit lah kat dia. Yelah, kalau gerak sikit je takut tulang patah lagi kan. Tapi ni dia masuk sensei ni kuat. Kalau dia tak boleh duduk lama macam ni. Masuk sensei ni tangan dia boleh angkat semua. Kira tunjuk angkat tangan. Woi, dah boleh angkat. Dah kuat dah. Tapi biasa kata dah kaki kiri dengan tangan kiri dia lumpuh. Tapi dengan stensel ni dia boleh angkat semua. Dia boleh gerak, boleh sikat rambut, boleh jauh. Kalau dia boleh tak boleh. Nanti kita jumpa tau Kela. Okey. Kela tengok video apa tu? Video apa Kela suka tengok tu? Kela tengok Roblox juga ke? Oh, tengok Roblox. Bukan plop-plop. Pengaruh. Pengaruh. Nanti abang post video ni esok lah. Awak tengok awak dalam YouTube tau. Okay. Terima kasih. Thank you Abang Akil. Welcome. Terima kasih juga itu datang kedai Abang Akil. Abang Akil happy sangat-sangat dapat jumpa awak. Nanti kita jumpa lagi lah, ada rezeki. Okay. Abang Akil lah pergi sana. Abang bawa dia pergi satu hari. Minggu depan lah. InsyaAllah Abang Akil adalah. Nanti apa-apa WhatsApp lah. Atau bagi tahu abang lah, okay? Ataupun bila-bila lah, sebab ni nombor telefon Abang Syah. Apa-apa boleh bagi tahu Abang Syah tau. Okay. Okay, Kela nak cakap apa-apa lagi tak kat YouTube ni? Oh, semua orang nak tengok Kela kat YouTube ni. Kirim api kentang dengan akidos. Kirim salam. Awak nak cakap apa dekat akidos? Dengan api kentang? Oh, kirim salam. InsyaAllah nanti abang sampaikan salam dia tau. Okay. Kela jaga diri baik-baik tau. Okay. Kela kena kuat. InsyaAllah satu hari nanti Kela boleh berjalan. Kita boleh jumpa, boleh peluk Kela tau. Okay. Rasanya tu je kot. Abang nak tanya Kela. Kela happy tak dapat video call dengan Abang Akil? Happy sangat. Ni nak sambung tengok YouTube lah ni. Sama tengok YouTube. Okay, nanti jangan lupa makan tau. Kela kena kuat. And insyaAllah Satu Malaysia akan sumbangkan untuk Kela punya rawatan. Abang pun dah sumbangkan sikit untuk Kela. Okay? Amin ya Rabbal Alamin. Okay ya, itu je. Nanti kita jumpa lagi. Okay? Bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Alright. Dia nampak ceria sangat tau. Ya Allah, Aki pun rasa happy sangat dapat jumpa dia. Okay, stop recording lah. Okay. So Abang Syah sini lah masuk. Sebenarnya Akil masa tu kan dia datang kat kafe Akil. Kafe pula dekat Akilicious Cabin Kelebang yang kat Melaka tu. Akil punyalah cari sebab gambar dia Akil tak ada masa tu. Akil tak sempat nak ambil kat handphone Akil. Baru-baru ni artikel ada keluar, Akil terus cari-cari-cari-cari jumpa dia punya mama dia lah. Abang Syah. Dia tak pakai pomel kan. So dapatlah jumpa. Jadi insyaAllah ramai-ramai boleh sumbangkan dekat adik Kela. Akil ada letak dekat komen, dekat description. Nah, dekat bawah ni pun Akil letak lah. Okay, supaya ramai-ramai boleh sumbangkan dia walaupun RM1 lah. Kalau Akil punya views ni 100,000,
seorang singgit dah 100,000 ringgit. Alhamdulillah. Betul. Kalau ada lebih-lebih tu rezeki, bolehlah kongsikan dekat adik Kilat. Korang bolehlah bank in dekat nombor akaun dekat bawah. Ya, yeah, jangan bank in kat Akil eh. Bukan nombor Akil eh. Ini nombor bank mak dia. Sebab Akil dah minta direct daripada DM. So, insyaAllah yang nombor bank tu betul. Kita doakanlah juga, okay, kesihatan adik Kilat supaya adik selalu kuat. Okay. Abang Syah ada apa-apa nak cakap tak? Abang Syah nak menangis sebenarnya. Akhir pun bila tengok videonya sebab betul kan? Sebab Abang Syah dah nampak video tu, dah tengok video tu. Lepas tu Abang Syah ada DM pada Akhil. Bagi artikel tu lah dekat Akhil. Dia cakap budak ni dia pernah jumpa Akhil dekat Gaming Gelebang. Akhir pun baru teringat. Akhir pun mencari sebab sebenarnya kan memang ada beberapa lah anak-anak yang istimewa yang datang jumpa Akhil. Ada beberapa tu Akhil dapat lah kontak dia. Ada yang Akhil tak dapat. Kalau Akhil tak dapat tu Akhil minta maaf banyak-banyak. Okay, so insyaAllah kalau ada sesiapa yang memerlukan pertolongan ke apa-apa, bolehlah DM Akhil. InsyaAllah mana yang boleh tolong, kita tolong. Okay, kita sama-sama tolonglah adik Kayla. Adik Kayla nak berjalan. Okeylah, jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Ini video ni untuk Kayla sahaja ya. Special untuk adik Kayla. Dia dalam peminat Akhil. Rupanya dia tengok video Akhil di hari-hari. Kalau untuk Kayla, abang suruh dulu. Kenapa? Untuk Kayla. Benda lah, Masya. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. And kita nak jumpa Kayla nanti. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye.